Okay guys, Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Okay, aku banyak dapat email, message, orang minta tolong. Diorang punya akaun Facebook, akaun YouTube dah kena hack. So, password diorang dah kena tukar dan juga diorang punya nombor telefon untuk recovery pun dah kena tukar. So, memang susah lah kalau ada macam ini korang recover balik korang punya akaun tu. So, hari ni aku nak cerita sikit lah macam mana korang nak selamat daripada kena hack ni dan juga bagaimana cara diorang dapatkan password korang. Okay, first kali cara untuk diorang dapatkan nama dia adalah credential stuffing. So attacker akan gunakan username dan password daripada list website yang dah kena hack tau. Contoh dia macam gini ya. Korang gunakan password yang sama untuk Facebook, YouTube dekat satu website ni. Contoh Daily Motion lah. Korang register Daily Motion gunakan password yang sama untuk YouTube dan Facebook. Kemudian Daily Motion kena hack. So seluruh database untuk dia punya login tu semua dah kena leak. So biasanya hacker akan jual lah database ni dekat dark web. So nanti kalau siapa yang beli, diorang akan dapat banyak list email dan juga password. So diorang akan try cuba gunakan database tu untuk login dekat Facebook ataupun YouTube. So kalau nasib korang tak baik, senang-senang lah dia boleh login. Okay, kemudian nombor 2 adalah cookie theft malware. Yang ni attacker akan cuba dapatkan browser cookies korang. So ni boleh berlaku kalau korang ada install pirate game ataupun app software yang cetak rompak yang pirate lah yang korang download. Okay, so biasanya benda free mesti ada punya kan. Takkan diorang nak buat satu app tu free-free hack penat-penat dan bagi korang percuma. So biasanya mesti ada malware ataupun ada backdoor. So dengan cara ni diorang akan download dan ambil korang punya cookies dan gunakan teknik session hijack attack. So session hijack attack ni diorang boleh buka sebiji macam korang punya browser sendiri dan juga login korang punya account. Kalau korang tak ada gunakan two-factor authentication, memang habislah korang punya account, senang-senangnya di login. So okay, cara lah, aku cerita sikit cara untuk korang nak elak daripada kena hack ni semua. Okay, first kali korang gunakan sandbox browser. Contohnya macam Sandboxy lah. Okay, aku ada buat dia punya video tutorial ya kalau korang tak tahu. Dan ataupun guna virtual machine lah untuk korang nak login satu account yang korang rasa penting. Korang punya YouTube dah buat duit, korang punya Facebook page dah buat duit, dan korang rasa page ni semua memang penting ni. Jadi korang gunakan sandbox browser ni untuk korang login lah. So kalau korang gunakan sandbox ataupun virtual machine ni, okay, attacker tak boleh nak ambil korang punya cookies sebab dia dalam satu environment yang lain yang berbeza daripada korang punya OS sendiri. Okay, so nombor 2, korang gunakan two-factor authentication. Ini contohnya macam korang login, nanti dia akan hantar message dekat phone ataupun korang kena tekan OK ataupun masukkan nombor kod. Memang leceh sikit tapi yang penting korang selamat. Kemudian sentiasa log out. Sentiasa log out, clear cookies dan juga korang punya browser history tau. Lepas korang pakai browser tu, korang klik okay, clear cookies, delete history dan log out. Pastikan korang log out, jangan biarkan macam itu. Okay, kalau korang biarkan, ini yang boleh jadi diorang gunakan untuk cookie thief malware dan gunakan teknik session hijack attack. Okay, kemudian jangan tekan link fake YouTube sponsor. Aku tahu ramai korang yang buat YouTube akan dapat satu email yang diorang kata diorang nak sponsor korang. Korang perlu tekan link ni untuk dapatkan detail. Korang check dulu alamat email dia, company apa yang nak sponsor korang, dan korang boleh fikir secara logik betul ke company ni apa semua kan. Okay, sebab jangan main tekan je. Kadang-kadang bila korang main tekan ni, diorang boleh load script ataupun macam tadilah boleh gunakan apa-apa malware untuk dapatkan akaun korang. So memang leceh setiap kali korang nak login, okay, nak kena masukkan pin lah apa semua kan. Tapi pada aku, biar lambat 2-3 minit tu daripada akaun korang kena curi. Okay, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Stay safe, bye.